baru nak masuk. Baru nak masuk guys. Dah hujan. Tolonglah, tolonglah bagi Chan, tolong. Apa tu? Apa tu? Apa benda tu? Jap, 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 zoom sekejap. Apa tu? Bismillah, assalamualaikum. Aku ada nampak macam something kat depan ni. Assalamualaikum. Apa ni? Allahu Akbar. Apa tu? Boleh zoom lagi tak? Apa ni? Apa dia? Apalah syaitan? Apa dia guys? Screenshot guys! Allahu Akbar! Apa tu? Allahu Akbar! Apa tu? Allahu Akbar! Aduh, kakak cantik. Mana kakak cantik? Kakak cantik. Ada kakak cantik ke kat sini? Ada kakak cantik ke? Oh, apa dia? Jadi kita datanglah dekat Allahu Akbar. Macam mana tunggul ni ada sini? Ha, kau ni buat water panjat. Makan dia. Ah, ha, ni makan dia ke? Ah, ha, ni makan dia ke? Ah. Ha. Aduh, sakit kaki. Aduh. Ada kakak cantik ke kat sini? Kakak cantik. Keluarlah kakak cantik. Mari kita bertemu. Kakak cantik, marilah kita bertemu. Kenangan cinta kita. Kita berpari pesta. Bunyi apa tu? Allahu Akbar, la ilaha illallah. Bunyi anjing ke apa tu? Bunyi anjing ke apa tu? Bismillah. Sekejap guys. Macam iyalah guys. Bunyi, bunyi anjing ke? Bunyi. Ha ha, anjing, ya Allah, anjing. Tenang. Ya, ya, kau nampak ke dia? La ilaha illallah, janganlah. Aduh. Minta ampun, minta ampun. Tolonglah. Tolonglah, jangan marah aku. Tolonglah. Tolonglah, ilaha illallah. Ada jalan lah. Bismillah. Tolonglah. Tolonglah, janganlah. Bismillah. Aduh, aku seramlah anjing ni. Tolonglah. Tolonglah guys. Tolonglah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Di mana kamu, kakak cantik? Kakak cantik. Mana suara anjing tu? Apa tu? Jap, jap, jap. Aku nampak macam ada benda ni. Apa dia ni? Sekejap. Zoom dulu. Astaghfirullahaladzim. Apa ni? Allahu Akbar. Astaghfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ish, mana aku nak lalu?
Akbar, apa tadi? Apa tadi? Bismillah. Assalamualaikum. Dia hujan ni kejap nyala, kejap tak nyala. Kejap nyala pula. Kejap lebat, kejap tak lebat, kejap hujan, kejap tak hujan, guys. Tu masalah dia sekarang ni. Cari port lain. Kenapa? Kenapa cari port lain? Lain sangkut ke? Astagfirullahalazim. Lain sangkut ke, kan? Bismillah. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Uish. Assalamualaikum. Apa tu? Bismillah. Sekejap, aku nampak macam ada benda depan ni. Jap, tenang. Betul ke ni ah? Kejap, tenang. Tolonglah lampu, tolonglah bagi kerjasama. Apa dia tu? Zoom. Korang tolong screenshot. Apa tu? Betul ke dia? Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Memang dia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh. Baiklah. Lampu aku terus macam malap ah. Tolonglah lampu, bagi kerjasama, tolonglah. Tolonglah bagi kerjasama lampu, tolonglah. Lebatlah hujan ni. Bismillah. Nampak dia macam ada kat tengah-tengah jalan ni tau. Tapi tak tahu lah. Aduh, lampu pula malap ni. Come on lah lampu, come on lah. Lampu malap ke apa ni? Oh, sialah. Aku malah nak cakap apa lah, kan. Tapi itulah. Tadi betul-betul dia ada kat sini, kan. Betul-betul dia ada kat sini ni.